Gak akan pakai lele. Nah, mantap tuh. Cijai banget saya. Tidak, mana di pantai. Sebab pakcik nak dekat custom ni, kalah-kalah pun tak jatuh wirik, cok. Main je hero-hero yang biar lain. Wah, Nemo macam ni lah pakcik suka. My Alpha, Hu, Rex, Bazia, Tamus, Zuzik. Tamus tak pernah pakai lagi, pakcik tak pernah tengok lagi. Hanabi, Kenshin. Lawan kita adalah Ashraf memakai Johnson, Nombo. Oh, kamu lah pokok senanya. Haa, ini nyari itu tu. Kamu pokok senanya. Oh, Lunox discreet player. Apa yang nak discreet sangat ni? Abad, oi Badrul. Oi. Amin memakai Louis dan Toa rupanya dia nak adu mekanik dengan Pak Cik rupanya. Huh, Pak Cik akan bagi dia lelehan Pak Cik kepada dia. Pak Cik nak main mana ni, Cok? Bawah ke apa? Tengah. Main mana? Alah, nak main tengah main je. Penatlah main tengah. Pakcik, kau skill 1. Ya sayang, pakcik akan letakkan trap-trap ni dekat skill 1. Dekat sini. Pakcik boleh letak-letak. Baik. Yang satu tu boleh letak. Yudi jadi coach. Yudi, kamu memang bagus ya, pakcik. Suspek kamu tu tak? Tolong. Yang besar ramai sangat kat tengah-tengah ni, cok. Aduh. Amir, terimalah. Dia boleh pakcik. Amir, terimalah. Oh! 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 Pakcik melepaskan lele. Oh, gila lah. Gila lah. Habis lah. Amir tak konsen lah. Kena lele. Main lele je lah, cok. Daripada jauh, cok. Lepaskan lele pakcik ni. Yang berenang-berenang ni. Cuba pakcik tukar. Tukar? Yang ketiga tu. Baik-baik. Pakcik akan bertukar sebentar lagi. Ya. Pakcik bagi lele jap. Lele, lele. Lele pakcik. Kena cok lele pakcik cok. Pakcik, ni pakcik. Tak nyawa. Oh, selamat dia tapi. Selamat eh. Gigi tarik. Pakcik. Wait, wait, wait. Fanny, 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 Fanny. Kat sini tu mati. Aduh, dah kena apa eh? Tiga. Empat tak lah. Tiga juga. Pakcik. Alamak. Tukar. Pakcik cakar tapi tak boleh, cok. Jangan dah, kalau tak ada. Pakcik lebih kuat lagi. Baik, pakcik akan cuba. Lili tu, kalau dah kena, pakcik tukar hati. Pergi dekat dia pun tukar kau. Oh, macam tu ya? Baik. Ya. Nak kena ni. Macam tu eh? Macam tu? Ha? Macam itulah. Ui, macam itu. Ha, baru betul. Ha. Best lah main lele ni. Jom, pakcik. Jom. Tak tahu nama dia lele. Dia main Selina tapi kan dia mengeluarkan lele. Lele tu ikan keli. Oh, dalam bahasa tak ni. Nak tangkap dia macam mana? Nak cakar tu tekan skedua eh, Kenshin. Skedua. Tapi kita kena tukar yang bentuk yang kedua. Oh. Baik. Skill 1. Skill 1 dulu. Lepas tu 2. Lepas tu 1, tiga tu pakcik. Wow, judi. Amboi, pakcik okey. Amboi. Judi. Yeah, bukan main lagi. Betul eh, saya cakap. Saya pernah main Selena eh. Selena. Sakit oi. Rex, hati-hati Rex, hati-hati. Balik-balik Rex, balik Rex. Bawang lagi, saya pen shot. Kejap. Tangkap dia, aduh.
Wow, wow, pakcik dapat lagi lah. Pakcik dapat lagi lah, woi. Yang matinya orang sama, Amir juga. Yalah, Amir juga. Selamat pakcik. Selamat cong. Akhirnya pulang eh. Yang skill 1 tu dicakar, lepas tu skill 2 tu dead dead. Kena pula. Alam ni juga. Haa macam tu. Pakcik, beli tu. Zek, cepat cong. Nak datang sini, Wal. Weh, weh, Amir, Amir. Amir. Weh. Weh. Weh, dapat jugalah, weh. Dapat. Dapat juga bunuh. Amir. Sebab lele tu, pakcik. Oh. Dia lari. Dikut. Amir. Haa, dikut. Tahniah diucapkan. Lele tu dikut. Dia mangsa lele. Mangsa lele eh. Saya macam lele pakcik besar macam, oh, pakcik. Itu lah cok. Tak ada buat apa cok. Lele tu. Selamatkan sama. Ha! Ha! Lele, lele. Ular dia. Amin, amin. Saya ketuk je lah. Pakcik. Oh. Aduh pakcik. Oh. Tak ada pakcik. Oh, dia boleh lari eh. Lari ya. Oh, dia lari. Dia boleh macam tu. Lepas tu macam tu. Lepas tu, oh macam tu. Sekejap eh pakcik. Pakcik kenapa pakai skill 1 tu? Eh skill 1. Skill 1 tu. Bila kita tekan ulti, skill 1 ni jadi cakar juga ke? Boleh. Cakar ke depan. Cakar. Oh dia cakar ke depan. Oh, yang di bawah tu dia dia no. Tanya, nak tanya. Digi skill ketiga tu benda. Tiga tu cancel ulti. Cancel semua ulti. Cancel semua ulti. Ha. Oh maksudnya enemy punya ulti lah. Ha, ulti. Dia macam ni lah, macam purifat. Pakcik, bertukar pakcik. Bertukar, ha, macam itu pakcik. Oh macam tu, terima kasih Judy. Bagus lah Judy ni. Cari tempat. Baik, baik, baik. Pakcik akan ikut cara Judy. Lele pakcik, pakcik. Lele pakcik. Lele pakcik. Pakcik dah buka lele. Red, bahaya Red. Red, lari Red, lari. Lari, lari, pakcik Adam, pakcik Adam. Oh, nampak? Ada, ada, ada ni tanda tayar. Aduh, siapa ni? Penny. Oh, best lah main lele ni, cok. Pakcik, Penny. Best. Saya banyak push, pakcik. Pakcik. Ha? Ini, macam. Kamu push, pakcik, yes. Tahniah ya kamu. Tak. Okey. Ha! Dia kena. Sumpahlah oh, pakcik. Oh, gemak jom. Dapat aja jom. Thank you pakcik. Eh, lepas tu laju. Dia jalan tu laju kan? Pakcik. Kalau kena lele tu bila dia. Lunak kena jom. Maafkan pakcik. Lelean itu. Pakcik. Saya nak cuba pakai pakcik. Boleh, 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 boleh. Kamu cuba lah. Best. Pecik, pecik. Main jom. Apa dia? Main jom. Kalau nyawa, kita akan main jom terus. Yelah, jom lah main. Kamu ni, risau pakcik. Kata pakcik, pakcik. Kamu okey, kamu okey, kamu okey. Combo dengan saya, Johnson. Mari, mari, mari. Combo dengan saya, Johnson. Kena, kena, kena. Alright, tolong. Oh, padu jom. Jangan cekat terus tau. Kena kalau nyawa orang tu sekarat. Oh, kena ikut. Dia lunak ni. Nimbun kanan. Ah, mati pun. Cek combo dengan saya.
Saya nak pakai jansen. Jom. Siapa nama Arif. Kamu? Arif. Mana Benny? Benny. Terkejar Benny. Terkejar Benny. Ini dari Benny. Benny agak darat ni. Ini agak darat dia tak ada tu. Weh dia boleh bertukar-tukar ni yang best ni jom. Itulah dia kena fast hand jom. Main ni kena fast hand kan. Dia kena fast hand. Okey. Daily dia tu kena pandai agak. Kat mana orang tu. Tapi walaupun kita ke tepi, tapi tetap dia kena juga tau. Walaupun CP-CP. Ya. Kita tahan. Di kenduri. Ha. Kenduri. Wow! Padulah oi. Siapa padu? Lepas ni. Boleh nanti pak cik add kamu ya. Tunggu ya. Terima kasih sebab sudi masuk. Siapa nama kamu? Oh, pak cik. Ni kawan baru kita. Siapa nama? Sini. Tak tahu. Oh, dia tanam dalam ni. Pak cik cuba untuk umbali lele. Wow. Inilah pak cik, sinilah. Lama. Ha. Pak cik terjidulah. Ha. Kena lah pak cik. Nah, nampaknya. Lunok di situ. Wah, dia boleh assist banyak jok. 9 assist jok. Pakcik, apa pakcik? Ya. Kenapa pakcik lengket awal-awal? Sebab pakcik tak tahan. Menanglah. Berita. Pokok sederhan. Jaga contoh. Pakcik dapat sederhan contoh. Nemo yang menggunakan hero baru telah mendapat MVP kejohanan MotoGP, membuat satu benda yang sangat luar biasa dengan faninya mendapat MVP. Tetapi Lunox di situ berbau-bau ketiaknya. Tidak mengapa. Apa-apa pun Amir, tahniah pak cik ucapkan. Amir pula. Apa nama ni? Siapa tadi yang nak masuk tadi? Nak bawa Johnson? Ya, Budi. Ni saya. Bagi ID kamu. Ya. ID-nya berapa? Jangan lagi. Kejap ya.